Ini apa benda yang korang tengok ni, balancing ni. Balancing yang ni lah. Kalau daripada rupa mesin basuh, rupa dia macam ni, balancing ni, bulat ni. Kedudukan dia dekat dengan drum. Drum yang mana ni, drum? Ni drum, ni balancing. Okey. Balancing ni, dalam dia memang ada air lah. Normal memang ada air. Kalau tak ada air, maksudnya dia rosak. Tapi kebanyakannya orang suka, bila dia buat servis, dia extra rajin tau. Dia dah bawa keluar, dah sentar-sentar, dah bersihkan diorang punya drum. Diorang tengok dalam balancing ni ada air. Jadi diorang cocok-cocok dalam ni, dia buang air dalam ni. So, kalau balancing ni tak ada air dalam, basuh memang boleh, tak ada masalah. Tapi bila spin, keburukan dia, bila spin bunyi bising. Macam absorber rosak. Tapi sebenarnya balancing dia yang dah tak ada air. Itulah punca dia kalau balancing rosak lah. Alright. So, kalau korang nak dapatkan ilmu-ilmu bermanfaat, korang boleh dapatkan buku Panduan D.I.Y. Yang terbaru ni lah. Yang ni semua tentang dalam buku ni, semua tentang mesin basuh auto. So, dekat mana dapatkan buku ni? Korang boleh grabkan buku ni dekat kita punya Shopee. Ataupun korang boleh walk in kita punya kedai.